Balak bernilai lebih 1 juta ringgit ditebang secara haram di Long Mio, Sipitang. Nihau, saya Beverly Anastasia Lim. Sebanyak 1,700 batang kayu balak bernilai lebih 1 juta ringgit yang ditebang secara haram dikesan di Kesandi Long Miao Sipitang kemarin. Setakat ini, tiada suspek yang ditahan manakala Jabatan Perhutanan Sabah masih melakukan siasatan lanjut. Ketua Konservator Hutan Datu Masyur Muhammad Jaini mengesahkan perkara itu menerusi kenyataan media hari ini. Terdahulu Jabatan Perhutanan Sabah menerima aduan mengenai pencerobohan hutan di kawasan konsesi Sabah Forest Industries Sendian Berhad di hutan simpan Ulu Sungai Padas. Hasil tinjauan menerusi udara, pasukan penguat kuasa khas dan protek berjaya mengesan longgokan kayu balak di Lomio dipercayai ditebang secara haram. Datu Mashor berkata bertindak atas maklumat pemantauan udara, pasukan unit protek melakukan serbuan di lokasi itu dan hasil pemeriksaan mendapati kira-kira 1700 batang kayu balak yang dilonggokkan di beberapa lokasi berasingan. Siasatan awal mendapati tiada kebenaran untuk aktiviti pembalakan dikeluarkan, sekaligus bercanggah dengan enakmen hutan 1968 katanya. Kes di siasat mengikut Seksyen 20 Enakmen Hutan 1968 yang memperuntukkan hukuman denda tidak lebih RM500,000 dan penjara sehingga 20 tahun jika sabit kesalahan. Tegasnya Jabatan Perhutanan Sabah tidak akan berkompromi dan teragak-agak untuk mengambil tindakan tegas bagi menangani pembalakan haram di Sabah. Semua kayu balak itu dirampas bagi membantu siasatan. Penumpang penerbangan domestik yang tiba di Sabah kini dikehendaki menjalani saringan kesihatan bagi membendung penularan wabak coronavirus. Dalam satu kenyataan, Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat, Datuk Frankie Fun berkata, ujian pengesanan haba telah dilaksanakan ke atas penumpang domestik yang tiba di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu sejak kemarin. Manakala, langkah sama dilaksanakan di lapangan terbang Tawau mulai hari ini. Ketika ini, 15 orang disahkan positif coronavirus di Malaysia dengan yang terbaru melibatkan seorang pelancong berusia 59 tahun dari Wuhan, China. Kementerian Pertanian dan Industri Makanan Sabah (MAFI) sedia maklum berhubung masalah sawah padi di Kota Bulut atau jelapang padi Sabah yang dilaporkan kering kontang. Menterinya Dato Jun Junsuang berkata, kementeriannya sedar ada tapak sawah yang tidak boleh ditanam padi kerana infrastrukturnya yang masih belum siap. Pasak dia setengah buat saja. Dia tidak dapat di complete um, sebab uh, peruntukan dibagi itu bukan komplit juga. So that's why saya selalu pun saya um, saya bangkitlah isu ini bahawa peruntukan dia perlu sedia dengan penuh bah. Apabila kita mau laksanakan satu projek bukan dia in stages sebab kalau dia di in stages masalah dia itu projek pun in stages dia ada kena stop. Then akhirnya yang yang betul-betul mesat rakyat di bawah sana. Datu Juns berkata demikian semasa diajukan pertanyaan berhubung pendedahan media tempatan pada 5 Februari lalu mengenai kekecewaan golongan petani di daerah terbabit. Beliau ditemui selepas merasmikan Majlis Amanat Pelancaran Laman Sesawang Mafi dan Sambutan Tahun Baru Cina 2020 di Wisma Pertanian Sabah Kota Kinabalu kemarin. Mengulas lanjut, Ahli Dewan Undangan Negeri Likas itu berhasrat untuk turun padang meninjau sendiri situasi sebenar di Kota Belut khususnya di empat kampung terlibat. Golongan petani di Kampung Tawadakan, Kota Bungan, Tamau dan Pintasan dilaporkan kecewa dengan kualiti sistem pembangunan infrastruktur pengairan dan saliran yang ada. Oh semoga final final from pertanian and JPS. Lah. Saya mau pergi lihat dia. Kalau ada masalah ini saya rasa bagus kalau saya boleh jumpa semua orang Dan saya boleh tengok um, Tengok dia punya tempat di mana Dan macam mana ini boleh berlaku Dan macam mana kita selesaikan masalah dia Petani di empat kampung berkenaan mendakwa Sumber air yang sebelum ini hanya mengambil masa Dua atau tiga jam Untuk memenuhkan kawasan penanaman padi Seluas lima ekar Kini memakan masa sehingga satu minggu Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan FAMA telah mewujudkan pelan tindakan seiring dengan usaha MAFI membangunkan produk tempatan selaras dengan pelan pembangunan pertanian yang telah dirangka. Ketua Pengarah FAMA Datuk Zainal Abidin Yang Razali berkata, pelan tindakan itu akan memastikan FAMA bersama pihak Kementerian turun ke kawasan pedalaman untuk melihat produk-produk pertanian yang boleh dibangunkan dan dipasarkan. Di dalam uh, uh, blueprint itu yang disediakan oleh MAFI, ia uh, menggariskan uh, dasar dan juga strategi. Maka uh, pihak FAMA akan uh, memperhalusi dasar dan strategi itu untuk kita menyediakan uh, action plan. Sebab daripada dasar kita pergi kepada action plan. Dan action plan ni kita akan turun sampai ke bawah untuk kita melihat bagaimana produk-produk daripada pendalaman. Bagi contohnya kelapa, daripada mana je baik? Daripada sempurna. Yang sekarang ini kita bawa juga sampai ke Senanjung. Maknanya ini untuk kita mempercekapkan lagi sistem pemasaran. Itu kita akan adakan dan tapi saya bagi jaminan bahawa ia akan selaras dengan blueprint yang telah disediakan oleh Mafi. Beliau ditemui pemberita selepas melakukan kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi bin Haji Abdal di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah petang tadi. Dalam pertemuan itu katanya beberapa perkara telah dibincangkan tentang kerjasama yang boleh dijalin termasuk pembinaan segera pasar tamu kunak yang telah pun diluluskan demi kemudahan peniaga dan pengunjung di kawasan itu. Selain itu, katanya Fama turut melihat beberapa produk di negeri ini yang boleh dipasarkan ke Semenanjung seperti durian kampung dan produk hiliran berasaskan pisang Sabah. Kita melihat bahawa Sabah adalah merupakan sebuah negeri yang mempunyai banyak sumber-sumber yang boleh kita uh, hantar uh, ataupun ekspor ke Semenanjung ataupun negeri-negeri lain. Sebagai contohnya pada tahun lepas. Uh, Sabah telah pun membekal pisang uh, Sabah eh uh, sebanyak 34.32 juta sepanjang tahun 2019 ke semenanjung. Ini adalah merupakan uh, satu uh, industri yang boleh dinaik tarafkan lagi di mana ia memberi pulangan kepada petani-petani uh, kecil. Di samping itu juga kita akan cuba untuk uh, set up uh, beberapa pusat-pusat uh, pemprosesan supaya pisang ini tidak hanya dihantar dalam bentuk fresh saja tetapi boleh dibuat beberapa penambahkan seperti keripik dan sebagainya. Tambah beliau, Fama turut merancang membina sebuah pusat pemprosesan buah-buahan di Taman Perindustrian Kota Kinabalu untuk memproses pelbagai buah-buahan seperti durian dan dijadikan dalam bentuk pes. Pertubuhan Pasok Momogun Kadazan Dusun Murut Bersatu, APKO, mahu kerajaan segera menaik taraf kemudahan pam air di pusat pengambilan air di ulu sungai Maliau bagi menyelesaikan isu gangguan bekalan air di daerah Telupit. Ketua bahagian APKO Beluran Felix Joseph Saang berkata beliau mengadakan pertemuan dengan pihak Jabatan Air Telupid baru-baru ini susulan rungutan pengguna di kawasan itu. Punca utama yang menyebabkan gangguan bekalan air di kawasan itu adalah keadaan pam air yang sering rosak. Menurutnya hanya satu atau dua pam air yang berfungsi dan jika rosak, tiada pam ganti mengakibatkan gangguan bekalan air berlaku lebih lama. Katanya masalah dan cadangan untuk mengatasi isu itu sudah dikemukakan kepada pihak kerajaan sejak 2010 namun sehingga ke hari ini belum ada penyelesaian. Felix berkata pusat itu juga masih beroperasi menggunakan kemudahan genset yang memerlukan 45,000 liter minyak diesel sebulan. Keadaan laluan ke pusat itu yang sering rosak dengan beberapa jalan yang dikhawatiri akan runtuh pada bila-bila masa menyukarkan penghantaran bekalan minyak dan kerja pembaikan pam di pusat itu. Selain itu, katanya loji air telupit menghadapi masalah kritikal kerana sering dilanda banjir dan lapan pam air yang ada di loji itu kerap rosak. Masalah rangkaian pipe yang disalurkan kepada pengguna juga sudah terlalu lama dan usang. Justru untuk menangani keseluruhan masalah ini, kerajaan perlu menyelenggara sepenuhnya laluan ke pusat ini. Selain mempertimbangkan untuk menyalurkan bekalan elektrik daripada Sabah Electricity Sundaian Berhad kerana penggunaan genset tidak lagi praktikal untuk jangka panjang. Panglima Medan Timur Tentera Darat, Lieutenant General Dato' Wirazam Ros Muhammad Zain berkata, aset ketenteraan di Sabah akan dibangunkan mengikut keperluan semasa serta untuk memperkukuhkan lagi aspek keselamatan di negeri ini. So, dalam masa yang sama juga, kita suka menambahkan aset-aset dan struktur akan ada perubahan sikit di, khusus di wilayah dua, Sabah dan Sarawak. Yang pertama. Yang kedua, kita punya white paper pun defense white paper pun fokus kepada wilayah dua untuk meningkatkan infrastruktur, aset dan tenaga manusia di dua. Beliau berkata demikian kepada media selepas mengadakan kunjungan hormat kepada Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee bin Haji Afdal di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah di Kota Kinabalu pagi tadi. Mengulas lanjut mengenai kunjungan itu, Lembatanan Jeneral Datuk Zamros berkata, ia untuk memberi penerangan mengenai sambutan ulang tahun ke-87 Angkatan Tentera Malaysia yang akan dilangsungkan di Sabah bermula 16 Januari lalu sehingga 29 Februari ini. Polis sedang memburu seorang lelaki berusia 30-an yang hanya dikenali Kacang atau Munding, dipercayai suspek utama kes tembakan di Kampung Lok Urai Pulau Gaya, Kota Kinabalu malam Rabu lalu. Ketua Polis Kota Kinabalu, Assistant Commissioner Habibi Manjiji berkata, punca sebenar kejadian masih dalam siasatan, namun ia dipercayai bermotifkan peribadi. Polis sejak malam kejadian Rabu lalu sehingga kini masih membuat kepungan dalam operasi bersepadu bagi mengesan dan mengelak suspek daripada melarikan diri. SCP Habibi berkata suspek dipercayai masih bersembunyi di sekitar kampung Pondo Pulau Gaya. Orang ramai yang mengenali dan mengetahui kedudukan suspek diminta untuk memberi maklumat dan kerjasama dengan pihak polis. Sebelum berlaku tembakan tu, suspek telah mengugut mangsa dalam perkataan jika kau berani keluar hmm, itu yang perkataan yang uh, dikeluarkan oleh suspek sebab itu berlaku tembakan terus menuju ke arah mangsa dalam jarak 10 10 ke 15 meter begitu beliau ditemui media selepas hadir pada majlis penyerahan watikah pelantikan pengawas sempena bulan disiplin peringkat sekolah kebangsaan Surigaya Gaya Kota Kinabalu pagi tadi tambah ACP Habibie lagi soal siasat ke atas mangsa yang kini masih dirawat di Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu masih belum dapat dilakukan kerana mangsa masih belum sedarkan diri. Kes disiasat mengikut Seksyen 307 Kanun Keseksaan kerana cubaan membunuh. Dalam kejadian jam 7 malam Rabu lalu, suspek menimbak tiga lelaki termasuk dua kanak-kanak di atas jambatan Kampung Lokurai, Pulau Gaya. Dua mangsa berusia 36 dan 10 tahun parah manakala seorang lagi kanak-kanak berusia 3 tahun cedera ringan. Susulan kes pergaduhan membabitkan sekumpulan pelajar yang tular di media sosial, insiden itu kini sudah dibawa pengetahuan polis namun belum ada laporan dibuat mengenainya. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu ACP Habibie Majinji berkata polis mengambil berat insiden itu dan beliau menggesa pihak sekolah agar berhubung dengan polis untuk membolehkan tindakan selanjutnya diambil. Uh, semalam uh, kita tidak terima laporan lagi jadi kita menunggu pihak pihak sekolah untuk berhubung dengan pihak polis bagi memastikan uh, kejadian itu benar-benar berlaku di sekolah tersebut atau sebaliknya saya ada melihat di sosial media tu yang mana terdapat sekumpulan remaja lelaki uh, membuli uh, bergaduh sama sendiri di antara dua pihak jadi pihak polis amat uh, mengambil berat kes ini dan kita akan pastikan sekolah tersebut dan kita akan manggil Uh, beberapa orang saksi sekiranya uh, benar kejadian itu berlaku. Beliau ditemui media selepas hadir pada majlis penyerahan watika pelantikan pengawas sempena bulan disiplin peringkat sekolah kebangsaan Sri Gaya, Kota Kinabalu pagi tadi. Katanya polis dan jabatan pendidikan serta pihak sekolah akan sentiasa bekerjasama membendung kes salah laku di kalangan pelajar termasuk buli dan pergaduhan. Dan polis polis dan masyarakat berpisah tiada. InsyaAllah selepas ini bukan saja kolaborasi dari segi ini tetapi akan berlanjutan, akan berlarutan bermacam-macam program yang kita buat untuk memastikan uh, tahap disiplin uh, di kalangan pelajar bukan saja sekolah menengah tapi sekolah rendah juga. Jadi insyaAllah selepas ini saya dengan guru besar pihak sekolah akan membuat beberapa siri program untuk memastikan seperti mana yang saya katakan sebelum ini untuk memastikan uh, kita dalam keadaan selamat dan sejahtera. Video berdurasi 49 saat yang tular sejak pagi kemarin menunjukkan beberapa pelajar berpakaian seragam sekolah dan berpakaian sukan bergaduh sesama sendiri termasuk menggunakan sebatang kayu. Pengarah Pendidikan Sabah Dr. Mistirin Radin ketika dihubungi berkata kejadian itu sedang disiasat. Pelancaran garis panduan kebajikan haiwan dan pemilik binatang peliharaan Sabah membantu mengurangkan penganiayaan terhadap haiwan di negeri ini. Hakim Besar Sabah dan Sarawak Tan Sri David Wong Dakwah berkata, memandangkan undang-undang terhadap haiwan masih baharu, garis panduan itu dapat membantu orang ramai memahami dengan lebih baik tentang enactment kebajikan haiwan 2015. Hopefully uh, this is a small step uh, to raising the awareness. No, no, no. It's just a guideline. It's not the law. It's just a guideline for well, what can be done if, if this sort of thing happens and all that. All right. Inisiatif mewujudkan garis panduan ini dilakukan oleh Persatuan Pencegahan Penganiayaan Haiwan Kota Kinabalu dengan kerjasama Pertubuhan Undang-Undang Sabah. Garis panduan itu diwujudkan untuk menggalakkan pemilik binatang peliharaan untuk lebih bertanggungjawab dan setiasa menyedari akan kewujudan Undang-Undang Melindungi Haiwan. Di samping itu ia bagi menangani masalah peningkatan populasi haiwan terbiar. Saya Beverly Anassa Salim Wan An